Seorang ahli perniagaan dihadapkan ke mahkamah Sesyen Kulim atas tiga pertuduhan menceroboh dan meneroka dalam sebahagian kompartmen 19 Hutan Simpan Gunung Inas Kulim. Bagaimanapun, tertuduh Muhammad Razman Sharif, 43 tahun, mengaku tidak bersalah sebaik pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Musyiripit. Mengikut pertuduhan pertama, tertuduh didakwa melakukan pendudukan atau perjalanan aktiviti di hutan simpanan kekal tanpa suatu kebenaran yang sah. Bagi kesalahan itu, tertuduh didakwa mengikut Seksyen 32-1 Enakmen Pemakaian Perhutanan Negara 1985. Manakala bagi pertuduhan kedua, dia didakwa melepaskan haiwan ternakan dalam hutan simpanan kekal mengikut Seksyen 81-1A Enakmen Pemakaian Perhutanan Negara 1985. Bagi pertuduhan ketiga pula, Muhammad Razman didakwa membersih dan membajak tanah dalam hutan simpanan kekal mengikut kesalahan Seksyen 81-1E Enakmen Pemakaian Perhutanan Negara 1985. Pada 19 September lalu, satu laporan polis dibuat berikutan pencerobohan dan penerokaan tanah oleh tertuduh yang merupakan sebahagian kawasan hutan simpan kekal. Jabatan Perhutanan Negeri mendapati tanah tersebut dibina banglo kayu serta kandang haiwan seperti landak, rusa, burung unta, kolam ikan dan ditanam pokok kelapa sawit serta durian musangking.